Assalamualaikum dan selamat petang. Saya Hanif daripada Aqua Hijau Channel. So hari ni saya nak review sedikit tentang regulator CO2 with solenoid. Okay, first sebelum kita unbox benda ni, saya nak cerita sedikit lah tentang CO2 ni. Okay, regulator CO2 ni saya purchase dekat online shopping. Sebelum saya purchase, brand ni terlalu popular dekat Malaysia, and then review dia pun not bad. So sekarang ni kita nak tahu lebih lanjut macam mana function dia and then apa yang ada kat dalam dia ni. So jom kita unbox. Okay, dalam dia ni ada regulator, ada adapter, and then plug ni mungkin plug daripada China mungkin, and then ada bubble counter. Okay, perasan tak dalam bubble counter ni ada ring. So ring ni ada function dia, make sure jangan hilang. Ini adalah spare part item untuk regulator ataupun untuk bubble counter punya part. Okay, so kita keluarkan benda ni, kita tepikan dulu. Ok, ni dia material dia agak cantik. Ni solenoid. Solenoid dalam ni ada magnetic. Yang ni akan kontrol sama ada kita nak letak, kita nak pakai timer. Ok, ni luaran dia. Ok, kalau diperhatikan kat sini ada dua valve. Satu valve ni adalah function dia untuk kira berapa banyak pressure dekat dalam tank ataupun tabung CO2, and then ini adalah untuk valve bacaan untuk berapa per second kita nak setting untuk bubble counter. So ini function dia, yang kalau perasan yang ini adalah untuk bubble counter. Ok, ring yang saya masukkan dalam ni adalah untuk spare part ni. Sekiranya atau bocor atau linking ke apa ke, so kita tukar je benda ni. Ni spare part dia, make sure jangan hilang. So kita nak terangkan sedikit tentang solenoid. Apa yang saya faham dengan solenoid ni adalah dia on off switch electricity. Ok, yang ni kita pasang kat timer, pasang direct kat timer. So bila siang kita bagi dia pressure CO2, and then malam kita off. So ini function dia adalah on off. So kat dalam ni ada lampu, and then so saya tak tahu sama ada macam mana function dia nanti. So kita akan terus pemasangan dia. Jom kita pasang benda ni. Ok, ni tabung CO2 3 liter. So sekarang kita nak pasang. Sebelum kita pasang, make sure korang ada satu spana 10 inci punya spana. Sebab nak ketatkan nanti kan. So spana ni kena ada, tak boleh yang spana biasa. Ok, so kita make sure tutup dulu sebelum nak buat apa-apa modification. Make sure ketatkan dulu. Ok, make sure kedudukan dia center. Dah pasang. Ok, kita try lagi sekali. Tengok, jangan terlampau ketat. So sekarang kita make sure ni tutup dulu. Make sure ni tutup dulu.
Okay, sekarang ni kita dah ketatkan, kita dah tengok mana kedudukan yang kita nak, and then make sure ni off, make sure ni ketat, and then ni pun off. So sekarang ni saya tak pasang apa-apa lagi sebab kita nak tengok CO2 valve yang ni akan baca pressure yang ada dalam tank ni. So sekarang kita try on, kita tengok apa jadi ni. Okay. Okay, sekarang ni kita dah on. So sekarang kita nampak bacaan dia hampir 8000 PSI ada tekanan dalam ni. So sebelum korang testing apa-apa, make sure letak sabun ke apa untuk tengok ada apa-apa tak linking lepas kita on between antara ni dengan ni. So sekarang saya letak sabun. Okay, sekarang ni kita dah check semua tak ada linking, tak ada apa, semua dah on. So sekarang kita pending kat sini. Jadi ini bacaan valve ni adalah untuk bacaan tank ni, and then ni adalah untuk bacaan bubble counter ni. So sekarang kita nak pasang bubble counter ni. Okay, kita nak pasang bubble counter ni kat sini. So sebelum tu kita buka dulu, kita keluarkan ring ni. Ring ni adalah untuk standby ni, jadi kita simpan dulu. Okay, sekarang saya dah isi air menggunakan air tap water ataupun air pipe. So sekarang kita pasang. Okay, so sekarang dah complete. Jadi kita pasang elektrik. Make sure benda ni off dulu. Okay, ni adapter dia termasuk sekali. Bila kita purchase barang ni, adapter dia termasuk sekali. Sekarang kita on. So sekarang kalau on, maksudnya lampu ni menyala. Jadi sekarang ni kita nak check. Okay, so sekarang bubble counter ni berjalan dengan baik. So how many bubble counter per second kita tak tahu. So kita nak tengok masa ni, kalau kita off ni, adakah dia akan mati. So kita off. So dalam berapa second dia akan stop. Okay, sekarang dia dah off, dia dah full stop. So sebelum kita pasang dekat tank kita, make sure lampu mati. Sebelum lampu mati, CO2 ni dah mati ataupun dah off. Make sure. And then bila on pula, sebelum lampu on, CO2 dah nyala. Itu adalah tip-tip untuk dia jalan. So itu saja untuk Aqua Hijau. Kita berjumpa pada episod ataupun next project yang akan datang. Please subscribe, comment, and then follow Aqua Hijau. Thanks for watching and see you soon. Bye.